أشهد أن محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني افقه قولي الحمد لله kita jumpa lagi setelah kuliah duha yang saya sampaikan beberapa ketika yang lalu mudah-mudahan semua kita berada dalam keadaan sihat walafiat dalam ketaatan dalam rahmat Allah Ta'ala terutama dalam bulan Ramadan yang mulia ini mudah-mudahan semua ibadah kita, pengorbanan kita susah payah kita untuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada bulan mulia ini diganda, lipat gandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan amalan-amalan tersebut di diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Alhamdulillah tuan puan seperti mana yang sedia maklum kuliah duha anjuran Masjid Bengkulin ini dalam rencana pengumpulan dana bagi pembangunan semula Masjid Benkulen. Alhamdulillah. Um, masyarakat Islam Singapura um, bermurah hati. Ya, banyak sumbangan yang diberikan bila-bila saja eh, di maklumkan tempat-tempat pengajian, madrasah, masjid dan sebagainya. Bila terdapat keperluan untuk mengumpul dana eh, masyarakat Islam semua Singapura dengan bermuah hati kerap eh, memberikan bantuan dan sokongan Alhamdulillah baik tuan-tuan kita uh, pada pagi ini akan uh, menyentuh terutama dalam bulan Ramadan ya menyentuh tentang amalan-amalan yang kita lakukan dalam kehidupan ini daripada ibadah-ibadah kita yang walaupun selalunya tidak mengambil masa yang banyak, tidak mengambil uh, tenaga yang banyak eh, tetapi mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan ganjaran yang sangat besar. Alhamdulillah. Jadi kita sentuh uh, dalam dalam aspek tersebutlah. Sebelum itu tuan-tuan puan-puan saya mengajak diri saya dan juga kita semua ya untuk melakukan sedikit refleksi. Bagaimana agama yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan untuk manusia ini merupakan suatu wadah membawa manusia kepada kejayaan hakiki agama Islam menjadi alat yang sangat kukuh dalam membuat perubahan sama ada dalam diri individu keluarga masyarakat bahkan negara. Jadi sumbangan yang diberikan Islam ini sangat sangat besar. Sangat penting. Dan ini kita dapat lihat dalam sejarah apabila Allah Subhanahu Wa Taala turunkan agama ini kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada ketika umur beliau 40 tahun dalam zaman yang zaman tersebut dikenali sebagai zaman jahiliyah kenapa dinamakan demikian zaman jahiliyah secara ringkasnya kerana pada zaman itulah manusia jatuh martabatnya kepada tahap yang sangat rendah manusia yang Allah Subhanahu wa taala jadikan sebagai makhluk yang mulia walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim Allah jadikan manusia ini kepada penciptaan yang paling baik thumma raddnahu asfala safilin tetapi kemudian dijatuhkan kepada peringkat lebih rendah daripada yang terendah maknanya lebih buruklah daripada keadaan kehidupan haiwan begitu sekali zaman jahiliyah itulah zaman yang Allah Subhanahu wa taala utus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan nabi diutus hanya dengan agama hanya dengan agama agama inilah yang dibawa oleh Nabi SAW kepada masyarakat ketika itu Agama Islam Allahu Akbar Yang pada ketika itu Pada permulaannya ramai yang menolak Ramai menolak Bahkan ada yang nak membunuh Nabi SAW Disiksa Nabi Dicederakan Nabi Disusah payahkan Nabi Kenapa? Kerana Nabi nak menyampaikan kebaikan kepada manusia Melalui Islam Inna dina indallahi al-Islam. Sesungguhnya so, agama itu di sisi Allah adalah Islam. Adalah Islam. Jadi tuan-tuan, puan-puan kita faham daripada sejarah. Agama inilah yang telah mampu membawa mereka-mereka daripada darjat yang rendah sehingga menjadi bintang-bintang di langit. Yang pada ketika ini mereka menjadi contoh-contoh Yang hidup Bagi masyarakat Bahkan bagi dunia Jika Kita hendakkan Kehidupan yang berjaya Mereka jadi bintang-bintang Di langit Apa yang membuat mereka Menjadi bintang-bintang di langit Menjadi insan-insan yang mulia Inilah agama Sama yang kita anotis sekarang ini agama Islam Jadi agama yang sama Tuan-tuan, puan-puan Jika kita Bawa dalam diri kita Dalam diri anak-anak kita Keluarga kita Kita akan mencapai Mendapat Kebaikan yang sama Keberkatan yang sama Agama tuan-tuan, puan-puan Peganglah agama sebaik-baiknya agama seperti mana yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dipaparkan dalam kehidupan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diterjemahkan kehidupan itu oleh ulama-ulama muktabar seumpama ulama mazhab yang empat Jadi itulah fungsi agama tuan-tuan, puan-puan, yang kita kena reflect lihat sejauh mana pengamalan agama itu berlaku dalam diri saya dalam diri isteri anak-anak jiran tetangga teman-teman penting sangat demi kita mendapat kejayaan kebaikan keberkatan yang Allah letakkan dalam agama ini jadi agama ni bukan Tuan-tuan, perempuan sedia maklumlah Bukan suatu Bebanan Bebanan atau Suatu yang Menyusahkan kan? Suatu yang Yelah Tidak menguntungkan Of course tidak kan, kita sedia maklum Agama ini suatu yang sangat penting Sangat penting Dia memberi kesan dalam kehidupan kita ini kehidupan anak isteri kita. Sebab tu kita kena sama-sama usahakan. Allah Subhanahu wa taala berfirman Walau an al qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard Kalaulah ahli karya sesuatu tempat itu ahli anggota sesuatu tempat itu Ber, beriman dan bertakwa. Amanu wa taqaw. iman dan takwa. La fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ardh. Maka kami akan bukakan keberkatan untuk mereka daripada langit sampai bumi, tuan-tuan. Janji Allah. Janji Allah. Bagi mereka yang beriman dan bertakwa. Iman dan takwa. Maka kita lihat Kalau satu Seseorang itu dia beriman Dan bertakwa Tentu ada tanda-tanda dalam kehidupan dia Yang menunjukkan dia beriman dan bertakwa Kehidupan dia senantiasa dalam ketaatan kepada Allah Ta'ala Dia menjaga semua yang fardunya yang lima waktu tidak tinggal tidak boleh tinggal bahkan dilakukan semayang fardu itu secara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam bertepatan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya salat fardu macam ni, Nabi sallallahu alaihi wasallam lakukan sallu kama raaitumuni usalli Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu sembahyanglah kamu seperti mana kamu lihat aku aku sembahyang Ha. Itu iman dan taqwa Seperti yang ditunjukkan oleh Nabi SAW Dan sahabat-sahabat Sahabat-sahabat pun macam itu Kalau dalam aspek Salat fardu ini Mereka lakukannya di masjid Di masjid ha. Bukan di rumah Nabi beritahu Salu Kamar aitumuni usalli Semayanglah kamu Seperti mana kamu Lihat Aku sembahyang. Sedangkan sampai pada saat-saat akhir hayat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam sakit yang menyebabkan kematian kewafatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pada saat itu pun, apabila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam waktu solat masuk. Nabi SAW akan dipapah oleh dua orang sahabat Untuk dibawa ke ke masjid tuan-tuan Puan-puan Dan Nabi SAW ketika itu menjadi Makmum dan Abu Bakar radhiyallahu anhu Jadi imam Ah begitu Amalan-amalan Yang kita lakukan Perlu cocok Perlu Sama bertepatan seperti mana yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita dengan al-Quran kan. Kita dengan al-Quran. Begitu juga tanda iman, tanda takwa ni dia rapat dengan al-Quran, rapat dengan al-Quran. Selalu baca al-Quran, setiap hari baca baca al-Quran. Tetapi kalau kehidupan yang semayang fardunya punting-punting ya -punting. yeah? semayang fardu punting-punting kadang, kadang buat kadang, -kadang tak buat al-Quran pun tidak diberi perhatian seminggu sekali kadang-kadang dua minggu sekali kadang-kadang sebulan sekali kadang-kadang tak tahu apa berlaku pada Al-Quran macam mana kita nak menggambarkan diri kita ini sebagai seorang yang beriman dan bertakwa seperti mana yang terdapat dalam ayat tadi. Walau anna ahlul qura amanu wa taqaw. ahli karya itu beriman dan bertakwa. Iman dan takwa. Jadi kesan kan dalam kehidupan la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardh. Kami akan bukakan keberkatan daripada langit sampai bumi seperti kehidupan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga kehidupan mereka merupakan kehidupan yang paling baik. Nabi beritahu, khairul qurun qarni thumma allazina yalunuhu thumma allazina yalunuhu. Sebaik-baik qurun adalah qurun aku. Nabi bersama-sama sahabat itu terbaik, generasi yang terbaik. Generasi terbaik, generasi yang mengamalkan perintah Allah. Generasi yang wujudnya kasih sayang antara satu sama lain Hormat menghormati Pengorbanan untuk agama Pengorbanan untuk satu sama lain Itulah generasi yang Yang terbaik Generasi yang beriman Generasi yang bertakwa Maka Allah Tuhan keberkatan Mencurah-curah Sehingga menjadi generasi yang terbaik tadi Jadi tuan-tuan itulah yang kita nak guna, usahakan ya? Kita usahakan Peluang dalam kehidupan kita ni ya, Peluang ini peluang, peluang keemasan Orang emas kan Peluang keemasan Peluang yang sangat baik Selagi kita masih boleh bernafas Untuk amalkan perintah-perintah Allah Dan perintah-perintah Allah ini Sudah tentu Dia bukannya satu yang menyusahkan Dia bukan nekmat nikmat. Satu orang tu kita nampak Eh, kesian ya Tiap-tiap pagi Pukul 5, pukul lima setengah Dah kena bangun Pergi masjid Susah payah Yang lain Di rumah Ya, dia rehat Kita lihat kesian Kepada orang tersebut Tetapi dia sendiri merasa seronok Merasa gembira Dapat menjadi tetamu Allah Ataupun kita nampak satu orang tu dia baca Quran Kesian ya eh? orang ini Masih dengan Quran je satu kan Kadang kita nampak ada Ada pakcik-pakcik di sebahagian masjid yang eh, Duduk dengan Quran ya. Ha. Tapi padahal Dia merasa seronok Seolah-olah dia membaca risalah Surat daripada Allah subhanahu wa ta'ala Al-Quran yang merupakan mukjizat yang ter Terbesar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia seronok membaca Al-Quran Macam sahabat-sahabat Nabi juga Mereka boleh baca Al-Quran Seronok sekali Menangis-nangis Menitiskan air mata Terkesan hati mereka Abu Bakar bila baca Surah dalam salat Sampai saf-saf belakang dengar Dia punya Tangisan itu begitu terkesan dengan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang beriman, bertakwa ada tanda-tandanya, tuan-tuan. Kita semaklah. Saya semak diri saya, keluarga saya, tuan-tuan juga begitu. Kita semak bagaimana kita dekat dengan iman dan takwa tersebut. Kalau dekat, alhamdulillah usahakan terus untuk lebih dekat. Dan pasti Sesiapa yang melalui jalan ini Jalan iman, jalan taqwa ini Mereka akan dapat lihat kesan-kesan dalam kehidupan diri mereka Keluarga mereka Kalau keluarga itu mengamalkan yang sama Anak, isteri ya, Akan ada kesan tersebut Sebab ini janji Allah subhanahu wa ta'ala Janji yang telah berlaku 1400 tahun lebih yang lalu Kalau kita beriman, bertakwa itulah la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardh untung kan untung rugi sangat-sangat rugi bagi insan-insan yang mengaku diri mereka sebagai muslim yang mengucap syahadah yang mengatakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dia Tetapi dalam kehidupan dia kan, Bila bekerja sibuk je Semayang tinggal Meeting sibuk je Semayang ke mana dia ke mana Quran Zikirnya ke mana hmm. Lidahnya tak Tidak basah dengan zikir Allah kan. Tidak basah dengan zikir Allah Kalau itu berlaku kepada Kepada kita ya Kita semak diri kita muhasabah diri kita Kita kena Kita kena buat perubahan lah sebab kita menjauhkan diri kita daripada rahmat Allah Dan kesannya dalam kehidupan kita Susah Kehidupan seseorang itu Apabila jauh daripada Allah Ta'ala Man a'raba'an zikri Fa'inna ma'i syaitan Dan Ini ayat yang kita biasa dengar lah Dan saya pernah ucapkan juga pada Kulah duha yang awal sesiap yang berpaling daripada mengingati Allah Kehidupan dia kehidupan yang sempit kehidupan yang sempit pasti akan berlaku. Eh, insya-Allah. Jadi saya tuan-tuan perempuan puan-puan kita simaklah. Dan juga bukan untuk kita saja, bukan untuk kita, kita kena fikirkan juga untuk kawan-kawan kita. Atau jiran-jiran kita ya. Bagaimana agama ini juga dapat sampai kepada mereka dan mereka amalkan. Agar mereka juga dapat kebahagiaan, kebaikan yang Allah janjikan dalam agama. Agama mereka tidak Tidak terharam daripada kebaikan agama Apabila mereka tinggalkan agama daripada kehidupan mereka Agama keluar daripada kehidupan mereka Maka musnahlah kehidupan itu Sukarlah kehidupan itu Sempitlah kehidupan itu Agama keluar daripada diri, daripada family Susah, sukar nah, Kita pakat-pakatlah sama-sama kan Adik beradik, pakak-pakat, suami isteri, anak beranak, pakak-pakat amalkan agama dalam kehidupan kita. Amalkan agama dalam kehidupan kita. Ajak yang lain juga untuk amal agama dalam kehidupan masing-masing. Karena inilah jalan yang paling penting untuk mendapatkan kebaikan dalam kehidupan ini ni. Dalam kehidupan dunia ini lagi. Sebelum kita berpindah kepada alam yang kekal abadi untuk kehidupan yang kekal abadi sebelum kita berpindah ke ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala dijauhkan daripada neraka Allah Subhanahu Wa Taala tuan itulah kesan agama di dunia dan apabila kita kembali kepada Allah Bila kita kembali kepada Allah Suatu Perkara yang Hakikat Hakiki Kita akan kembali Semua tahu, semua faham Kullu nafsin zaiqatul maut Setiap jiwa itu akan Menemui maut Sama ada dia presiden Sama ada dia big businessman Ataupun dia Penyapu sampah Kita tahu akan menui kematian Cuma kadang-kadang kita lupa untuk buat persiapan Kadang-kadang eh Selalu uh, Sayalah saya Selalu lupa untuk buat persiapan Kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Walau itu kehidupan yang pasti Kematian pasti Kehidupan lepas mati itu pasti Kekal abadi Syurga neraka Sama ada syurga ataupun neraka Hanya dua Dan agama inilah yang menentukan Dengan izin Allah Dengan rahmat Allah Satu orang itu akan masuk syurga Apabila Mentaati perintah-perintah Allah Di muka bumi ini Ini tempat kita berusaha Bercucuk tanam Kubur tempat berehat Syurga tempat kita kembali dan bermain Dunia tempat kita bercocok tanam berusaha. Allah Subhanahu Wa Ta'ala bertau. Faman zuhziha anin nar wa udkhilal jannata faqad fas. Siapa yang terselamat daripada neraka, ya Allah? Siapa yang terselamat daripada neraka? wa udkhil jannata dan dimasukkan ke dalam syurga. Inilah yang Allah tetapkan suatu kejayaan. Allah term as the real success for qad fas. Inilah yang telah berjaya. Selamat daripada api neraka masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Inilah kejayaan tuan-tuan. Di dunia dahulu Apabila kita amalkan agama Kita berjaya Sebab kita hidup dalam ketaatan kepada Allah Keberkatan dalam kehidupan Tapi sementara Kejayaan itu pun bersifat sementara Kesenangan Kebaikan itu pun bersifat sementara Tetapi apabila kita masuk ke dalam syurga Allah SWT Di situlah nanti Kita akan berpeluang untuk melihat Wajah Allah Yang mana ia merupakan naikmat yang paling besar Nikmat yang terbesar apabila dapat lihat wajah Allah Azza wa Jalla hmm. Itu eh Agama Penting Penting tuan-tuan Saya faham sangat faham Tuan-tuan Puan-puan tahu dan faham perkara ini uh, Ini sebagai tafkirah lah Sama-sama kita fikirkan kan uh, Dan lebih-lebih lagi untuk diri saya lah Yang bercakap ni Yang bercakap ni bagaimana dapat mengamalkan perkara tersebut tuan-tuan amal-amal dalam agama banyak ya terutama solat yang tadi kita sentuh kita sebut solat merupakan kepala pada badan nabi gambarkan solat ni kepa seperti kepala pada badan pentingnya sangat jangan tinggal tinggalkan sembahyang fardu apapun terjadi Biar dunia terbalik macam mana pun Semayang jangan tinggal Beritahu Nasihatkan kepada anak-anak kita Untuk keselamatan Kesejahteraan kamu Untuk kebaikan kamu sendiri Jagalah sembahyang Peliharilah sembahyang ha, Salat Fardu Semayang Kemudian juga Amalan yang kita ya, Baik untuk lakukan Baik untuk lakukan dianjurkan Untuk lakukan Untuk memudahkan Kita masuk syurga insyaAllah Ada hadis Nabi SAW Wahai manusia Sebarkan salam Afshus salam Berilah makan al ta'am Salam Bagi salam Assalamualaikum Kita kenal tak kenal Assalamualaikum Dan berilah makan Ikut kemampuan kita Mudah-murahkan tangan jadi uh, jadikan diri kita ini seorang yang pemurah memberi makan kepada orang ya, jangan tahan-tahan cari berkadarlah sambunglah silaturahim uh, sul ah Rahim sambung silatul silaturahim dan solat malam ketika manusia tidur solat di bilal salam malam. Jadi apa? Sebarkan salam, beri makan kepada manusia, sambung silaturahmi, solat malam ketika manusia tidur. Tadkhulul jannah bisalam. Masuklah syurga dengan selamat sejahtera. Ha ya, yeah? ha. oh ni beberapa perkara yang saya sebut tu itu kita sama-sama kita lakukan. Kalau dah alhamdulillah, teruskan, teruskan. Kalau belum kita urat langkah macam mana boleh kita lakukan. Allahu akbar. Kemudian juga tuan-tuan perempuan terutama kaum bapa ya memakmurkan masjid. Saya ambil kesempatan inilah terutama dalam bulan Ramadan lagi ya. Ha, seperti mana saya sebut tadi Nabi SAW alaihi wasallam amat tekankan agar kaum lelaki sembahyang fardu di masjid. Kita lakukanlah. Sehingga dalam Nabi dalam hadis Nabi SAW Nabi beritahu sabatun yuzilluhum Allahu fi zillih ya, la yauma la zilla illa zilluh. Pada hari tujuh perkara yang akan berada di bawah naungan arasy Allah Taala pada hari tiada tiada naungan lagi. Dan salah satu daripada ini, Nabi sebut apa? Rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Lelaki yang hatinya terpaut pada pada masjid. Lelaki hatinya terpaut pada masjid dia pergi masjid subuh ya yeah? balik waktu zuhur je hati dah, dah dah teringat nak pergi masjid dah suka nak pergi masjid dah mencari-cari cara nak pergi ke masjid asar maghrib isyak dan kita lakukan ini semua dengan cara yang betul bukan curik-curik tulang apa ataupun apa ya tidak dengan cara yang betul lelaki yang hati dia terpaut pada masjid cinta pada masjid Lelaki inilah yang menjadi apa? Tetamu Allah Subhanahu Wa Taala mulia. Allah suka pada orang yang memakmurkan rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga dalam ayat Allah ada nyatakan innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Sesungguhnya mereka mereka ini yang memakmurkan rumah Allah, merekalah yang beriman kepada Allah dan hari kemudian. Allah cap demikian. Cok paham Mohon mereka yang memakmurkan rumah Allah Mereka lah yang beriman kepada Allah Dan hari kemudian Ini penting Besar ni tuan-tuan ha. Jangan pula kita kata Atau sebagian orang kata Kita Semayang di rumah tak apa Kita tarbiah keluarga kita ya. Saya lihat kita tengoklah Kepada sahabat-sahabat Nabi Kepada Nabi sendiri Mereka lah Yang paling baik Pentarbiahan mereka Dengan keluarga tetapi pada waktu yang sama mereka mereka selalu memakmurkan rumah Allah terutama untuk solat fardu lima waktu ya. Tuan, tuan puan-puan saya akhiri sama saya pada kali ini saya minta maaf lah kalau ada salah dan silap mudah-mudahan Bindah Allah Subhanahu Wa Taala memberi taufik kepada kita semua ya agar kita dapat benar-benar mentaati perintah Allah SWT menjauhi dengan Allah Taala. agar sebagaimana kita dikumpulkan di dunia ini dengan keluarga kita teman-teman kita begitu juga kita kembali kepada Allah kita dikumpulkan di di syurga Allah SWT dan seperti mana yang saya mulakan tadi tuan-tuan dan puan berilah sokongan bantuan kepada Masjid Kulen dalam usaha mereka mencari dana untuk pembangunan semula Masjid Bengkulan yang dijangkakan akan sempurna ya pembinaannya pada sekitar bulan Oktober atau November uh, tahun ini wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih oh <sighs> زحزحي الحجب فقلبي غاب في ظلمة ذنبي زحزحي الحجب فقلبي غاب في ظلمة ذنبي نظرة في العمر حسبي تجعل الميت حيا نظرة في العمر حسبي حسبي تجعل الميت حيا أتيت يا قال يا عبدي أنا الله كنت في الباب وحيدا حاشا ترميني طريدا كنت في الباب وحيدا حاشا ترميني طريدا من يلذ كان سعيدا فيك ما كان شقيا من يلذ كان سعيدا فيك ما كان شقيا الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت إياه قال يا عبدي أنا